Semua bersabar eh. Sabar. Seorang wanita sempat berkongsi insiden anaknya yang tiba-tiba terjatuh sewaktu duduk di atas kerusi. Wanita itu turut berkongsi situasi sebelum kejadian tersebut berlaku. Reaksi kanak-kanak itu sewaktu terjatuh turut mengundang tawa netizen. Berikut antara komen daripada orang ramai. It was at this moment he knew. He fucked up. Semua bersabar eh. Sabar. Allahu Akbar. Ya Allah.